柔佛新山和伊斯干达公主城昨天下午遭狂风暴雨袭击，多个地点发生风灾和大树倒塌事件，多户住家遭强风刮走屋顶芯片，人民怨声载道。柔佛州政府马上宣布会动用天灾应对拨款，在最短时间内协助灾民。 Jadi di peringkat Majlis Pembandaran khasnya kita ada skuad-skuad cepat, skuad tindakan pantas ni dia akan datang untuk bersihkan struktur rumah tu lah. Itu yang akan dibuat dahulu lah. Macam untuk flat-flat ni mungkin kita boleh gunakan tabung bencana untuk dibuat segera lah. Jadi itu tanggungjawab kerajaan negeri macam mana nak bantu lah. 昨晚深夜，柔佛房屋及地方政府委员会主席拿督加福尼连同伊斯干达公主城区后任国会议员等人巡视灾区，慰问灾民。加福尼建议灾民在申请政府援助前先报案，列出所有损失，然后向村长汇报。到目前为止，有60个房屋或单位遭到风暴破坏，分别是甘榜巴西20所房屋、敦阿米纳花园21所房屋，以及伊斯干达公主城博卡卡祖屋19个单位。